Kim Pan Gon kagum dengan semangat juang pemain Harimau Malaya hingga berjaya ikat Syria. Pengendali Harimau Malaya, Kim Pan Gon meluahkan rasa gembira dengan semangat juang para pemain beliau ketika perlawanan pemanasan badan menentang Syria pagi tadi. Harimau Malaya membuktikan mereka mampu bersaing dengan pasukan yang mempunyai ranking lebih tinggi hingga berjaya mengikat kedudukan dua sama. Beliau cukup berpuas hati dengan corak permainan anak buahnya pada separuh masa pertama dengan berjaya menjaringkan gol dan mengekalkan kedudukan hingga tamat separuh masa pertama. Meskipun ketinggalan pada babak kedua, semangat juang tinggi yang dipamerkan skuad negara memastikan mereka kekal rekod tanpa kalah dalam 3 perlawanan. Kim Pan Gon percaya jika momentum ini dikekalkan, Harimau Malaya mampu bersaing dengan Jordan dalam perlawanan pertama Piala Asia peringkat kumpulan. Jika anda suka info-info yang diberikan dalam channel ini, bantu saya dengan menekan butang subscribe dan butang loceng untuk mendapat notifikasi terbaru dalam channel ini. Assalamualaikum, terima kasih, jumpa lagi.